tinggi. Potong deh. No. Biasa traktor kat Malaysia pakai tayar besar. Ini pakai tayar sotong wei. Macam tayar sotong kan. Ini dia Croatia. Osijek. Osijek nama dia. Ni kami on the way ke rumah Luka Modric ni. So kita akan teruskan perjalanan kita ke ke Budapest. Hungary, no, Budapest. Jalan. 3-1 lorong. Plodin.